Dia kepanasan. Dia kepanasan sebab apa? Sebab kita nak menyampaikan apa yang ramai tak tahu. Kan? Bukan saya tutup. Takut pecah lubang. Betul. Takut pecah lubang. Betul. Dia sangat panas dengan room kita. Kerana kita nak bagi tahu apa yang sebelum ini yang diorang tak tahu. Yang ramai orang tak tahu. Tak apa. Saya sabar je. Kalau katakan apa-apa, kita boleh buat room lain, akaun lain. Dia ingat dia boleh tutup mulut kita. 2-3 akaun teruskan perjalanan. Ya, betul. Jadi kau silap lah. Kau rasa kalau tak nak try shut our mouth, it doesn't happen. Lambung. Okay, nak lambung lagi. Okay, banyaklah isu yang dimainkan oleh walaun-walaun kan. Yang terbaru dia kata, macam saya katakan tadi, lebih 1.2 juta rakyat China ni tak boleh keluar, tak keluar daripada Malaysia. Dia kata perbuatan siapa? Perbuatan oleh DAP. Thank you, Kento. Perbuatan oleh DAP. Dia dakwa padahal zaman dia, Hamzah pernah jawab. Kemana? Menteri KDN 2018 hingga 2020, Muhyiddin, Menteri KDN, iaitu PPBM sekarang ni. Tahun 2020 hingga 2022, Hamzah jadi Menteri KDN. Jadi dia tanya, Harakan Daily ni tanya, pada Jun 21, 2023 dia keluarkan satu post, dia buat satu post lah Harakan Daily ni. Dia kata, kemana? Sebab Senator Hussein Ismail meminta kerajaan meneliti laporan sebuah portal berita tempatan menyatakan 1.2 juta warga China dikesan tidak keluar daripada Malaysia setelah tiba ke negara ini. Jadi, thank you Kinca Tirana, thank you so much yang terus bagi sokongan kan. Masuk-masuk terus 600, baru live, baru buka live 2 minit je terus 600 lebih. Terima kasih yang sentiasa menyokong. Dia tanya ke mana 1.2 juta warga China. Lepas tu pada Jun 8, ni berita Harakan Daily juga, dia tulis seramai 523 orang warga China telah ditangkap atas pelbagai kesalahan imigresen, mana 109 orang, di mana 109 orang daripada mereka telah diusir dari depo imigresen seluruh negara setakat 11 Mei. Jadi lepas tu berita 26 Ogos, dakwaan 1.2 juta rakyat Malaysia tidak keluar tidak tepat. Ini adalah 26 Ogos 2022. Ini adalah berita ni. Kalau hampa tengok ini. Ini Hamzah. Terbalik sikit lah, aku malas nak angkat telefon. Hamzah, dakwaan 1.2 juta ni tak betul. Saya besarkan. Tidak tepat. Ni dakwaan 1.2 juta rakyat China keluar Malaysia tidak tepat, Hamzah, pada Ogos 26 2022. Jadi Menteri KDN dah jawab pada Ogos 26. Dia kata jumlah itu tidak betul, kita akan betulkan untuk memperbaiki persepsi yang salah, kata Menteri Dalam Negeri Datuk Hamzah Zainuddin. Betul tak? Dah macam berita Rusia. Tak apalah, asalkan kita tunjuk bukti. Tak ada lah macam puak-puak walaun. Dia bukti pun tak ada. Lepas tu dia nak main persepsi. Dia nak main persepsi, kononnya benda tu backfire dia balik lah lepas tu. Kesian dekat walaun kan. Kononnya perbuatan Menteri DAP. Bukan isu Syiah. Janganlah, sudahlah tu. Cukuplah. Tadi korang dah dapat info mengenai Syiah tu, sudahlah.